Okay guys, video kali ni guys, aku nak ni mah, nak taruh besi kat dalam tu mah, nak pergi kedai wedding lah mah. Hooray! Pagi lagi mah, waktu sekarang ni mah. Jom guys. Well, guys, what's up, ma? Yeah, ni ma, sudah ni ma tambah klip besi kat sini ma. Kalau potong kat sini ma, buat lawak ni ma. Kalau boleh ma, tambah klip besi lah ma kat sini ma. Ya ni ma. Angka ma, ada juga ma body ma yang tak tambah klip besi ni ma kat sini ma, sebab yang tu ma ke simpang saja ma buat konten ma. Tapi kalau korang ma body ma lawak macam ni ma, nak pergi jalan-jalan ma naik basikal tu ma, turun bukit naik bukit ma, kena buat macam ni lah ma. Sebab kalau tak buat ma, nanti cepat krek ma, patah ma. Yang ni ma macam tu lah ma, dia tambah klip besi kat sini ma. Atau di wedding lah ma, di wedding atau di cana balik lah ma. Kasang-kasang wedding tu mah bagi halus mah. Ini suci mah, bersih mah. Tak tajam-tajam mah. Yang ni mah, korang pergi kat bengkel mah untuk buat ni mah, klip besi tambah kat sini mah. Sesudah korang potong body lawak macam ni mah. Kalau tak buat mah, body patah mah. Ke bagi tahu mah. Dah banyak mah orang yang patah body mah sebab buat macam ni mah. Kalau boleh mah tak payah lah mah potong-potong ni mah. Tapi yang ni mah, aku beli dengan kih mah, yang dipotong mah hari tu mah. Jadi aku terpaksa buat lah macam ni mah. Kos mah bergantung pada bengkel tu lah mah, pada ketampanan, kekacakan owner bengkel wedding tu mah, pekerja bengkel wedding tu mah. Kos ni mah, ni yang ni mah, aku buat mah RM5 saja mah. Dalam RM5, RM7, RM8, RM10 ke bawah lah mah. Bergantung pada tempat bengkel korang lah mah. Kalau korang pandai cakap mah, korang pandai cakap lah mah, main angin mah, main angin tukang wedding tu mah, mungkin korang boleh free mah. Tapi mah kalau diorang nak free mah, korang kena ada perasaan lah mah. Sebab benda ni mah kerja, mah kerja diorang mah. Kamang-kamang korang bagilah mah duit sikit mah untuk yang tukang wedding tu mah, beli air ke mah, bagilah mah. Kalau dia tak nak ambil duit lah mah, korang bagi mah RM5 ke mah, cukup lah mah RM8 ke, korang bagilah dengan seikhlas hati mah. Hooray! Inilah dia mah, jadi body ni mah, ke nak spray mah, nak kikis dulu mah, ngepay remover mah, lepas tu nak spray mah. Color untuk body ni mah, ke nak buat mah macam skyline tu mah. Korang dengar tu bunyi tu mah. Kat sini mah Terengganu ni mah ada event mah. Event Vira mah. Kereta Vira mah. Jadi banyaklah kereta Vira lalu mah. Okay guys, sekarang nak potong lah mah. Kat angka tanda tu mah dengan liquid tu mah. Okay guys, jom potong. Okay mah untuk body ni mah, kena buat mah macam ke Nissan Skyline Brain tu mah, Brain macam ke cerita Too Fast Too Furious tu mah. Biru dan silver tu mah, tapi yang kepakai sparkling silver mah. Corak dia mah ke buat mah spung mah. Nampak sangat lah mah. Okay mah. Korang kena wedding ni mah, tambah klip besi ni mah. Kalau lower body ni mah, nanti patah mah. Okay guys, dia akan jadi macam ni lah guys. Aku nak pakai ring ni mah. Haa, yang ni color biru mah. Atau yang ni color silver sparkling mah. Dia macam spoon juga mah. Ini memang tempat kesipan ring mah.
kotak-kotak ni mah. Jadi macam ni dah mah. Ha, ni kena pakai balok pendek ah. Ada kena kena jalan. Jadi macam ni dah mah. Okey dah sikit mah. Tak mudah kerak dah mah. Ini tempat simpan geng mah. Ini dah dia. Yang tu pun lagi belum buat lagi mah. Ini geng sabit ni mah geng ni Candy V4 mah. Jadi macam mana mah? Dalam. Nampak tu mah. Nah, macam tu lah mah. Okey lah mah. Malam-malam buta ni mah. Okey guys, yang ni geng ni aku simpan dekat sini mah. Tutup lah mah, nak bagi debu mah, apa-apa mah singgah mah, bakteria mah. Okey lah mah. Yang ni ni apa ni mah, geng akar mah dan ini memang batas habis mah. Guys, simpan balik mah, vlog dia mah. Nanti kita pakai balik lah mah. Ini sparkling. Ini sparkling mah.